Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita menggunakan kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa ardhah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid darain amin ya rabbal alamin. Sebelum ini kita telah membicarakan tentang sifat orang mukmin, yaitu bila mana mereka itu dipuji, maka terbit rasa malu dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa yang dipuji sepatutnya adalah Allah Subhanahu wa taala, bukanlah diri mereka yang serba kekurangan itu. Kalau tidak dipakaikan dengan pakaian akhlak, kalau tidak ditutup dengan tutupan aib daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sudah tentu tidak akan sesiapa pun yang memujinya. Akhirnya pujian itu kembali kepada Allah, kerana dialah yang menghiasi, dialah yang mencantikkan, dialah yang menutup segala keaiban. Jadi pada malam ini kita akan bicarakan lagi beberapa kata-kata hikmat daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa ardhah, yang mana Ibnu Athaillah As-Sakandari menyebut al-aqwanu sabitatun bi-isbatihi wal mamhuwatun bi-ahadiyati dhatihi. Al-aqwanu, kaun ini. Apakah dia kaun? Kaun itu setiap apa yang disebutkan kun fayakun, yang dijadikan. Aqwan, al-aqwan, setiap sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini dipanggil aqwan. Termasuk makhluk. Masya Allah. Begitu juga sama artinya dengan alam. Al-aqwan sama artinya dengan alam, yaitu masya Allah, selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma lagi alam ini beza dengan aqwan. Alam ni ada yang kita tidak mengetahui dia, melalui idrak ataupun pengetahuan kita sebagai seorang manusia. Tidak boleh diketahui melalui akal. Ada alam yang kita dapat capai melalui akal, ada alam yang kita tak boleh capai melalui akal kita. Adapun aqwan ialah setiap sesuatu yang kita boleh capai melalui akal kita, dan kita menisbahkan setiap sesuatu itu adalah aqwan, iaitu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah
adalah kejadian dari Allah. Dikatakan bahawa sifat akuan itu sabit, teguh, biisbatihi, seteguhnya sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Teguhnya sifat-sifat selain Allah, beza, memang bezalah. Seperti mana teguhnya sifat-sifat yang ada pada Allah. Maknanya sifat dia tidak akan berubah, ataupun sifat dia memang itu. Dan satu hari sifat itu akan binasa. Dan bagi pandangan orang sufi, kata Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu anhu, bila mana mereka berhadapan dengan akuan ini, benda, perbuatan, kejadian, amalan, itu adalah tidak langsung terpisah dengan kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Al-qudratu wal iradatu muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Dalam kitab Matan Ummul Barahin ada disebut kudrat dan iradat itu milik Allah Subhanahu wa taala, muta'alliqatan. Muta'alliqatan itu bermaksud ruang lingkup kerja yang sama juga. Maksudnya, sebagaimana saya talam, ramai guru saya jumpa, saya minta penjelasan berkenaan dengan ta'alluq ataupun muta'alliq dalam ilmu kalam. Masing-masing memberikan jawapan yang berbeza-beza. Saya jumpa tuan guru Ustaz Dr. Yusri bin Mazlad Al-Hafiz sebelum PKP dulu, sehari sebelum PKP yang 3 bulan dulu. Saya tanya khusus dengan dia, saya jumpa direct dengan dia, sebab dia mengajar bagian tu, dia bidang dia. Dia imam Masjid Negeri Seremban, imam besar sekarang ni lah. Buka pondok di Karachi, Pulau Pilah, Pondok Darul Tauhid di Karachi. Beliau jelaskan bahawa ta'alluq itu ialah ruang lingkup kerja yang sama. Portfolio yang sama. Itu dia kata. Beza betul lah daripada guru-guru yang saya belajar sebelum ni. Dulu guru yang saya belajar di Rembau sana, dia kata ta'alluq itu melekat, dia kata. Mudah je. Oh, melekat tak boleh tanggal lah. Kalau istilah bahasa kita, ta'alluq itu jajahan. Jajahan ta'alluq. Pergi Selangor ni setakat mana. Itu semua ta'alluq tu. Tak boleh nak dipisah-pisahkan lagi dah. Sehingga kan Pulau Ketam pun walaupun terpisah dengan laut, ya, tapi dia kira ta'alluq Sultan Selangor. Pulau-pulau yang berhampiran dengan tanah besar, walaupun daratan itu terpisah dengan laut, tapi termasuk ta'alluq, ruang lingkup kekuasaan. Jadi ta'alluq itu ialah, saya buat saya punya takrif yang sendiri. Ta'alluq itu ialah ruang lingkup kekuasaan yang sama, dari pemilik yang sama. Di akuan ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan juga kehendak Allah Subhanahu wa taala itu muta'alliq,
ta'aluk ia dengan akuan ini. Tidak terpisah. Apa yang terjadi pada manusia, apa yang diamalkan, apa yang itu semua tidak terpisah dengan kudrat dan iradat Allah SWT. Maka orang yang pandangannya ada dua, satu pandangan zahir, pandangan syariatnya, memang terpisah. Namun dilihat di sudut pandangan hakikatnya tidak terpisah. Walaupun seseorang itu sedang melakukan maksiat sekalipun, apatah lagi taat, sedang melakukan maksiat, perbuatan dia itu bagi ulama, bagi kita ahli sunnah wal jamaah tidak terpisah daripada kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak terpisah. Kita pun kalau kaji pun upaya tenaga buat taat, tenaga buat maksiat ni sama, guna tenaga yang sama juga. Betul tak? Guna akal yang sama juga. Guna tenaga yang sama juga. Gunakan tangan dan kaki yang sama juga. Nah, di situ kita lihat memang beza taat dengan maksiat, memang jauh beza, tapi kita gunakan alat yang sama. Atas bumi juga. Tak ada pun atas langit. Orang yang buat maksiat tu mereka hirup udara Allah. Orang yang taat pun hirup udara Allah juga. Makan rezeki kurniaan Allah juga. Darahnya mengalir, kurniaan Allah juga. Jadi benda ni sabit, tak boleh nak dinafikan lagi dah. Jadi bagaimanakah sudut pandang orang sufi? Jadi orang sufi melihat tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala itu di mana-mana. Di mana berlaku taat, dilihat tanda kebesaran Allah. Di mana berlaku maksiat, dilihat juga tanda kebesaran Allah. Sebablah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis yang masyhur, "Idza ra'akum munkaran falyughayyir bi yadihi. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Wa dzalika adhaful iman." Apabila seseorang sedang melihat, dalam ayat ini bukanlah sedang melihat, telah pun melihat. Idza ra'a, perkataan ra'a tu telah, past tense, sudah selesai melihat kemungkaran, maksiat yang dilakukan. Bukan tengah lihat. Bila tengah lihat, di situ kita tafakur. Tapi bila sudah selesai maksiat yang dilakukan itu, barulah tindakan orang yang melihat itu. Mesti ada. Mesti berlaku. Kalau dia sama ada dia setuju dengan maksiat yang berlaku, ataupun dia taradud, ataupun menentang, tak setuju dengan maksiat yang berlaku. Tapi maksiat itu sudah selesai dilakukan. Idza ra'a minkum. Tetapi bila maksiat itu sedang berlaku, tawakuf. Jangan lakukan apa-apa. Ini cara orang sufi. Kerana banyak perkara yang nak ditimbang dalam bila maksiat sedang berlaku dan kita melihatnya secara langsung, dan di situ datang ujian bagi kita. Allah nak uji kita. Allah tunjukkan pada kita maksiat itu. Itu satu. Allah tunjuk. Allah bagi kita kenal. Ini maksiat. Di situ ada pelajaran, pendidikan. Dan Allah nak tunjuk betapa hinanya perbuatan itu.
Kemudian Allah nak tunjuk, itu juga adalah, mana Allah nak tunjuk pada perbuatan Allah. Perbuatan Allah. Bukannya semata-mata perbuatan manusia itu, pelaku itu, ataupun syaitan. Syaitan hanyalah membisik saja. Itu perbuatannya, dia membisik saja. Dan disitulah kita lihat gambarannya nafsu. Nafsu kebinatangan. Dan Allah suruh kita buat perbandingan dengan an'am, dengan binatang ternakan, dengan ahli maksiat itu. Ternyata ahli maksiat itu lebih hina dari binatang ternakan. Balhum abal. Karena binatang ternakan itu banyak manfaatnya kalau dibandingkan dengan orang yang melakukan maksiat tadi. Ya. Banyak mudaratnya. Banyak pelajaran yang gitu. Tapi setelah selesai maksiat dilakukan, ya, maka tindakan kita tu 3 tadi. Fal yughayyir bi yadihi. Gunakan kuasa tanda tangan kita. Ketua, siapa ketua? Ketua kampung siapa? Dia ada kuasa. Ketua surau, dia ada kuasa. Dia tulis surat, tanda tangan, supaya berbagai-bagai arahan lah penguatkuasaan dilakukan dengan tanda tangan dia. Tak ada kuasa, tanda tangan kita pun tak laku, surat kita pun tak ada siapa orang nak baca. Maknanya tanda tangan lah tu, tak ada kuasa. Fabi lisan, gunakan lidah. Mengajak dia, menggunakan lidah tu apa? Mengajak dia ahli maksiat tersebut supaya taubat. Mengajak supaya taubat. Kerana taubat ni Allah suka, Allah cinta. Innallaha yuhibbut tawwabin. Nak masukkan cinta Allah, sebenarnya kita nak masukkan cinta Allah supaya kita nak dia mencintai Allah. Sebelum ni dia mencintai diri dia sendiri. Itu dia buat maksiat tu. Dia cintai diri dia sendiri. Kita nak keluarkan dia daripada mencintai dirinya kepada mencintai Allah. Maka jalan dia taubat. Ya. Innallaha yuhibbut tawwabin, mencintai Allah. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertaubat tadi. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan orang-orang yang membersihkan dirinya dengan amalan-amalan sunnah, amalan-amalan yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jugalah doa kita waktu kita selesai berwudu, kan? Itu tindakan kita. Macam-macam cara lah kaedah dia. Dengan risalah, dengan tulisan pun kira, dengan lidah juga. Tak dengan SMS ke, dengan WhatsApp ke, itu kira lidah. Dengan email ke, lidah. Ya. Dengan poster ke, banner ke, itu kira lidah. Habis lisan ni. Itu masih lagi orang yang buat kerja amar ma'ruf nahi mungkar melalui lidah ni, haram bagi dia akan takut dengan ancaman. Tak boleh takut dengan ancaman. Sebab dia guna lidahnya, dia tak guna senjata. Berbanding dengan orang yang guna kuasa, ini memang diancam. Kan? Seringkali diancam. Nyawanya diancam. Jadi guna lidah ni agak ringan sedikit, tidaklah diancam dengan ancaman yang teruk sebagaimana orang guna kuasa. Dan yang keadaan ketiga, fabi qalbi. Fabi qalbi ini
Fal yughayyir, hendaklah kamu cegah, yughayyir, menukar, ya, hal keadaan orang yang telah melakukan maksiat itu bi qalbihi, dengan dia membersihkan hati dia dulu. Bukannya dia membenci orang yang melakukan. Bi qalbihi itu maknanya dia dengan membersihkan hatinya. Pertama sekali ialah dia melihat maksiat yang berlaku sebagai satu teguran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada diri dia sendiri, bukan kepada orang yang melakukan itu. Allah yang memperlihatkan dia, dan Allah yang kita yang kebetulan melihat pula teguran, anggap teguran dari Allah. Kalau kita terus saja mencaci, menghina, mentohmah, memaki, hamun orang yang melakukan itu bukan fabilisani, bukan biqalbi. Itu sebenarnya kita sedang mengangkat diri kita. Kibr, mengangkat diri kita. Ditohmah lah, dicaci lah, dimaki dan sebagainya. Itu tandanya apa? Kita sedang memuji diri kita. Maka kita dah menghina makhluk Allah yang lainnya. Jadi itu bukan cara Islam. Dan orang sufi tidak akan melakukan itu. Baliknya, fa biqalbihi itu mereka membersihkan hati mereka, melihat akan apa yang berlaku itu adalah sesuatu dari Allah. Wa mamhuwatun bi ahadiyati dzati. Dan akuan ini, apa yang terjadi itu mamhuwah, akhirnya akan menghilang, akan sirna, akan terhapus. Mamhuwah bi ahadiyati dzati, dengan keesaan zat Allah Subhanahu wa taala. Dengan keesaan zat Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini berlakulah tauhid bagi seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Berlaku tauhid, berlaku tasawuf, berlaku ahadiyah, akan satu. Maka inilah yang dinamakan sebagai zikrullah, yaitu mengingati Allah Subhanahu wa taala secara konsisten, secara berterusan. Bukannya tunggu ada majlis zikir baru nak zikir. Itu orang awam, ya. Adapun orang sufi, mereka tidak menunggu majlis zikir baru zikir, tapi mereka sentiasa dalam keadaan berzikir. Inilah yang nak kita contohi. Dan mereka menikmati zikir itu dengan tauhid kepada Allah. Baik. Mamhuwatun bi ahadiyati zatihi, ay man nadara ila ahadiyati zatihi lam yajid lil aqwani thubutan tahaqquqan hayna idzin. Mereka tidak lagi melihat, ya, aqwan itu tadi sabit secara hakikatnya. Wa innama laha thubutu fi nadari ila al-wahdah wahidiyah. Apa yang dilihatnya hanyalah keesaan Allah. Li'anna al-ahadiyatu 'inda al-'arifina hiya dzatul bahth
Zatul bahr ay al-khalisah an-zuhur fil madahir fil aqwal. Kerana keesaan Allah Subhanahu wa taala di sisi orang-orang arif. Orang-orang arif ni penghulu orang sufi lah. Keesaan Allah Subhanahu wa taala di sisi orang-orang arif itu ialah khalisah, suci daripada an-zuhur fi mazahir fil aqwash. Sucinya setiap yang zahir dalam akuan alam ini. Itu dimaksudkan ahadiyah, yakni keesaan Allah Subhanahu wa taala. Disebut keesaan Allah Subhanahu wa taala, esanya Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang lain itu tidak lagi wujud pada hakikatnya. Wal wahidiyah hiya dzatu zahirah fil aqwan. Dan yang jelas, yang zahir adalah wahidiyah, satu-satunya zat. Fa yakuna lil aqwan hina idzin thubutu bi i'tibar dhuhurul haqq fiha. Maka jadilah aqwan itu tempat iktibar bagi zahirnya kebesaran Allah, kebenaran Allah. Walidha yaqulu bilisanil isyarah. Bila mana mereka itu telah pun melihat, telah pun memahami hal ini, maka mereka berucap dengan perkataan isyarat, perkataan yang berbentuk isyarat. Seperti al-ahadiyatu bahru bila mauj. Keesaan Allah itu seperti laut yang tidak bertepi. Ini bahasa isyarat. Kemudian al-wahidiyatu bahrun ma'a mauj. Dan wahidiyah dan keesaan Allah yang dilihat melalui makhluk ini, aqwan, itu adalah lautan yang bertepi, dia kata. Sebab masih ada aqwan di situ selain Allah. Tapi kalau keesaan yang sebenarnya adalah lautan yang tidak bertepi. Fahiya laysat ainahu wala ghairuhu. Fa innal haqqa subhanahu wa ta'ala indahum kal bahr. Maka sesungguhnya al-haqqu subhanahu, Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha benar itu di sisi mereka, golongan arifi, seperti laut yang tidak bertepi. Wal aqwalu kal amwaj allati yuharrikuha dzalikal bahr. Dan adapun aqwan, makhluk-makhluk itu seperti buih-buih, ya, ataupun ombak, hanyalah ombak-ombak yang menggerakkan laut itu. Maaf, saya salah terjemahkan. Saya terjemahkan semula, ya. Sebab ini bahasa isyarat, ya. Baik. Disebabkan ketauhidan yang dialami oleh golongan arifin tadi, walidha yaqulu bilisanil isyarah. Maka dengan itu mereka sentiasa mengucapkan dengan lisan, dengan perkataan isyarat. Al-ahadiyah, ya,
keesaan Allah Subhanahu wa taala bahrun bila maut, seperti laut yang tidak ada ombak. Tidak ada ombak. Maut itu ombak. Saya terjemahkan tadi salah. Wal wahidiyah bahrun ma'al maut. Dan keesaan Allah yang dilihat melalui makhluk itu, tadi keesaan Allah yang tidak dilihat melalui makhluk. Ya. Seperti laut yang tidak ada ombak. Dan keesaan Allah yang dilihat melalui makhluk itu seperti laut bersama dengan ombak. Ma'a maut. Fa innal haqqa, sesungguhnya kebenaran Allah Subhanahu wa taala itu di sisi mereka adalah seperti laut, kal bahri. Wal aqwanu kal amwaj, dan makhluk ini seperti ombak-ombak yang yuharrikuha, digerakkan, zalikal bahr, dalam laut, di permukaan laut. Fahiya laysat ainahu wala ghairuh, dan ombak ini tidak akan terjadi melainkan di laut saja. Dan begitulah hal keadaannya di laut itu, lazimnya segi adatnya ada ombak berlaku. Dan tidak terpisah ombak dan laut itu. Demikianlah halnya akuan ini. Tapi nak cerita laut, maknanya ombak dan laut tidak boleh dipisahkan. Demikianlah akuan dengan makhluk, dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadza huwa tauhidul arif. Inilah tauhid orang-orang arif billah. Wa qad karrara al-musanniful kalamu alayhi fi hadzal kitab wa abrazahu fi ibarat mukhtalifah muhawalah ala an yuhaqqiqa indal haqq wa yubtila indal batil. Wa qad afradahu ba'duhum bit-ta'lifi wa takallama ala wahdatil wajhi bima la mazida alayhi. Dan perkara ini sering diulang-ulang oleh musannif kitab ini di dalam hikamnya. Setiap kata-kata hikmah yang diucapkan ataupun yang ditulis di dalam kitab hikam ini mengulang-ulang perkara inilah. Tauhid, tasawuf, tauhid. Kerana dia ingin menjelaskan kepada muridnya, Ibnu Athaillah ini, dia ingin menjelaskan kepada muridnya itu tauhidul arifi, tauhid orang-orang arif. Bukannya tauhid orang-orang awam ataupun tauhidnya orang-orang yang ahlul kalam, ahlul falsafah. Tidak. Ya. Itu yang dimaksudkan dengan hikam yang pendek, al-aqwatu tsabitatun bi isbatihi wa mamhuwatun bi ahadiyati dzat. Satu hikam lagi daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa arda. Mata kunta idza u'tita basatakal aqa wa idza munita qabdakal mana. Fastadilla bidzalika ala thubuti tufuliyati wa adami sidqika fi ubudiyati. Tanda ataupun dalil
seseorang itu masih budak-budak lagi, kata Ibn Athaillah. Apabila diberi, ya, apabila diberi, dia ambil, dia seseronok. Apabila tak diberi, dia mengamuk. Padahal diberi atau tidak itu adalah kebaikan bagi budak itu tadi. Tapi dia tak tahu. Sebab apa ayah beri, ada kebaikannya. Sebab apa ayah tak bagi, ada kebaikannya. Tapi disebabkan dia budak, ya, dia tak faham, dia tidak ikhlas, dia tidak benar, dia tahu ayah dibagi. Ayah dia tak bagi, dia akan memberontak. Ini sifat budak-budak. Demikianlah kalau diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Ibnu Athaillah, terima, dan tak diberi pun terima juga. Itu tanda kamu sudah dewasa, kamu sudah matang. Kata kunta idza a'tita basataka ata. Kemudian Imam Syarqawi mengatakan bahawa tataffulika ala ahlillah walasta minhum, bal anta dakhil ma'ahum fi amrin la tastahiquhu kama anna Tufaili yadkhula ma'al adyaf fi diyafatihim wa la yustahiqqu ad-dukhula ma'ahum wa huwa mansubun li Tufail rajulun min ahli al-Kufah kana ya'ti al-wala'im min ghairi an yud'a ilaiha wa kana yuqalu lahu Tufailul A'ras. Kebudak-budakan itu di sisi ahlillah, walasta minhum, bukanlah sebagaimana yang kamu fahami. Bal anta dakhil ma'ahum, bahkan kamu orang yang masuk bersama mereka itu sesuatu yang tidak sama dengan apa yang dilakukan oleh kanak-kanak. Yadkhulu ma'al adyaf fi diyafatihim, bahkan kamu masuk bersama-sama dengan tetamu, kamu diraikan seperti tetamu. Wala yustahaqqu dukhul ma'ahu, dan sekiranya kamu masih lagi kebudak-budakan, maka kamu tidak dilayan sempurna sebagai tetamu. Jadi maknanya apa? Maknanya sekiranya apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala itu kita redha, kita suka. Apa yang tak diberi oleh Allah taala juga kita suka, itu bermakna kita ini dilayan oleh Allah taala sebagaimana seorang tuan punya rumah melayani tetamu. Dimuliakan. Kita dimuliakan oleh Allah. Sebaliknya, sekiranya tidak boleh terima apa yang Allah Ta'ala halang itu tandanya kita tidak dimuliakan sebagai tetamu. Itu dimaksudkan oleh Imam Syarqawi.
Kerana ada Tufail itu dinisbahkan kepada seorang lelaki daripada ahli Kufah. Lelaki itu dewasa tapi perangai dia macam budak-budak. Kana ya'til wala'im min ghairi ay yud'a ilaiha. Dia datang kenduri kahwin wala'im. Dia datang kenduri kahwin. Ada satu kenduri kahwin di Kufah sana. Dia tak dijemput, tapi dia datang. Wa kana yuqalu lahu Tufailul A'ras. Orang ini budak-budak, orang tak kisah. Ya. Dipanggil A'ras, yang lemah pikiran, budak-budak yang lemah pikiran. Jadi kalau orang yang kita tak jemput, dia datang, kita pun tak boleh nak layan dia sebagaimana orang yang kita jemput tadi. Nanti terasa pula orang yang kita lebih utama kita melayani orang yang kita undang daripada orang yang tidak diundang. Demikianlah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi orang yang memberi, orang yang menerima pemberian Allah, menerima juga penolakan Allah, ini orang yang benar-benar dewasa, dan inilah yang diundang oleh Allah. Wa adami sidqika fi ubudiyatik li'anna al-qabda innal mani' wal basta indal ata' min alamati baqa'i khadhi wal amal ala naili. Sesungguhnya tidak boleh terima apa yang dilarang dan hanya menerima apa yang diberi itu adalah tanda bagi amalnya yang tidak ikhlas. Ada tujuan lain. Wa huwa munaqid lil ubudiyyati indal arifin. Perkara ini adalah naqid, yakni ada muslihat lain dalam ibadahnya. Wa man wajada dzalika falyaraf adama sidqihi fi ubudiyyati. Siapa yang melakukan demikian itu, maka tidaklah dia itu sidik, yakni benar dalam perhambaannya. Dia hamba tapi ada sikap ketuanan dalam diri dia. Dia nak jadi tuan juga. Wa annahu tufaili. Inilah dikatakan sebagai tufaili istilahnya, iaitu budak yang kecil yang tak erti bahasa. Tufailul A'ras, budak yang tak erti bahasa. Baina ahlillah, di antara ahlullah fi id'aihi maqamatihim wa huwa lam yu'ahhalun laha. Bagi ahlillah bukanlah itu yang dikatakan kedudukan dan yang berkeahlian di kalangan mereka. Balil hasil indahu mujarrad da'wa. Bahkan apa yang hasil adalah di sisi mereka semata-mata hanyalah dakwaan saja. Bukan orang yang siddiq, orang yang ahlillah yang sebenarnya. Naam, in kana qabdahu khaufan min adami sabrihi wa muqawamatihi lil qahri ilahi fa yahsul indahu ba'du dajari wa kana bastuhu li adami wuqu'i idzalika faqih i'tida'a min al-haqqi bi. Haitsu lam yuqi amru bishwish alaihi hal lam yakun dalilan ala ma dzukira li'anna al-arifina la budda min baqaya syai'un min bashariyatihi wa yatamakkanuna bihi min mukhalatatil khalqi min lazimil bashariyati dzalika wal khitabul mazkur ma'al muridin. Apa yang dijelaskan dalam kitab ini adalah nasihat seorang guru kepada muridnya saja. Barang siapa yang jadi murid seorang guru, maka layaklah dia menerima nasihat seperti ini. Kerana
ia menceritakan tentang ehwal orang-orang yang arif, yang mana mereka itu adalah orang yang benar batinnya dan benar zahirnya. Zahirnya itu sebagaimana batinnya. Zahirnya itu sebagaimana batinnya. Zahirnya yang dihiasi dengan akhlak yang terpuji, demikianlah batinnya juga dihiasi dengan akhlak yang terpuji. Tidak mukhalafah. Barangkali ada di kalangan orang yang bukan ahli, zahirnya dihiasi dengan akhlak yang terpuji, tetapi batinnya dihiasi dengan akhlak yang keji. Ini ada sidqi, tidak sadik dalam ibadahnya. Jadi itulah yang dapat kita bicarakan pada malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan dengan sabab kita bicarakan kalam orang-orang arif ini menambahkan lagi tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan membantu kita dalam perjalanan kita daripada zulumat kepada cahaya, daripada kegelapan kepada cahaya, sebagaimana perjalanannya para ahlullah, para arifin billah, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita menghadiri majlis dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'a zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.